Saya sedih. Eh. Saya tak tahu sedih atau tak. Sedih. Gila. Hati saya macam luuh tu lah. Sedih. I got no words to describe how sad I am, how disappointed I am. How worried I am not to mention. Okay. We'll be going to guess today. Okay. A bit of uh, explanation about kinetic molecular theory and the rest adalah calculation. Seperti yang saya beritahu, kita akan buat exercise 5.1 point. Sorry. 5.1.1. Betul. Okay, semua soalan tu uh, tak ada soalan salah dalam tu. Nombor soalan je saya salah susun. Saya tak tahu kenapa saya repeat soalan 8 tu dua kali. Uh, soalan berbeza ya tapi nombor je kita repeat. So saya minta maaf kat situ lah. Okay, before we start anything, nota saya ada salah sikit. Again, saya minta maaf definitely salah saya. Pergi kat nota kamu, page 3. Alright, page 3. Yang kita mula dengan topik 5.1 guest pastu dia ada learning outcome dia ada kinetic molecular theory pastu dalam nota kamu adalah real gas and then property of gas betul cuba tengok kat bahagian real gas tu real gas tu title dia salah sebab title dia adalah sepatutnya ideal gas semua benda di bawah tu adalah pasal ideal gas so real gas dalam nota kamu page 3 cancel dia sebenarnya adalah ideal gas kalau kamu baca content tu kamu perasan eh oh awak pelik Betul So content dia sebenarnya uh, idea dia salah saya Saya salah tak Okay so, Definitely salah saya Siapa lagi buat nota ni saya lah kan I feel bad When I read it terus saya rasa macam oh Okay next page tujuh Siapa yang dah tengok video dia akan perasan Page tujuh bawah sekali Dalam page tujuh kita ada dua formula Your PV equals to NRT dengan Your formula mass and molar mass Betul formula mass and molar mass tu betul ke? Cuba kamu tengok. Kalau saya nak jadikan mass sebagai perkara rumus, alright, mass should be equals to Salah ya kat situ. Siapa yang tengok video ada molar mass pressure volume over RT. Thank you. PV dengan RT saya terbalik. Uh, saya tak tahu macam mana saya boleh derive tu Derive tu tak payah betulkan pun tak apa Sebab soalan takkan keluar derive Ni lagi saya, saya nak ajar Dalam video saya ajar derive Saya tunjuk macam mana formula ni dapat Sebab saya jenis tak suka menghafal Okay Saya jenis malas nak hafal Banyak sangat formula nak hafal So saya akan hafal satu je PVNRT Alright, and then yang lain tu saya akan derive daripada PVNRT. Sebab tu saya ajar cara bodoh-bodoh nak derive tu. Cara simple nak derive, tak ada tulipan panjang. Kalau kamu tak nak derive, kamu nak hafal terus, boleh. Yang penting, kita akan tahu nak guna je. Okay? So, dua correction kat sini. Saya minta maaf sangat-sangat. Definitely my bad, guys. I'm so sorry on that. Okay? Make sure you correct it. Dalam video betul. Dalam video betul. Okay? So, Next thing that we will be going into adalah kinetic molecular theory. Sangat-sangat penting. Okay? Kita akan guna kinetic molecular theory untuk explain semua explanation dalam gas law. Semua benda dalam gas yang kamu nak explain, kenapa kinetic energy jadi macam tu? Apa jadi pada distance between gas particle? Semua adalah based on kinetic molecular theory. Alright, your ideal gas, real gas di hujung chapter nanti kita akan cerita pasal guna kinetic molecular theory. So kinetic molecular theory saya ajar dulu kat awal sebab kita kalau apa-apa yang saya nak explain kita akan guna dia. So how many kinetic molecular theory assumption that we have? How many of them? Kalau saya tak panggil nama kita akan duduk macam ni untuk 10 tahun. 5, thank you. Alright, the first one. Anybody? Fahaman kamu tak baca nota pun tak apa. Apa yang kamu faham? Mana-mana satu yang kamu faham? One? Anyone? Gas moving continuously. Gas? Moving continuously in random. Motion. Oh, okay. Gas akan bergerak non-stop, betul? Alright. Uh, ayat kamu sini pun tak apa. Ya? Tak payah baca nota pun tak apa. Gas akan bergerak non-stop. Apa yang Sabrina cakap. Gas akan bergerak non-stop dalam arah yang tidak tentu. Means secara rawak. Yang tu yang kita belajar kat sekolah dulu. Betul? Gas bergerak tak berhenti secara rawak. So gas move continuously in a random motion. Second. Gas huh? yes, consists tiny particles yeah. that has negligible right. volume. Apa maksud tu Isma? Uh, maksud dia... Uh, oh gas well, tu dia tak signifikan Gas tu? Not Okay, apa yang Isma cakap, wait so roommate Hang diam sikit weh Roommate Hang bising cakap dengan dia apa, Miss Wong duk ni Okay, roommate pun nak kacau apalah Miss Wong ni volume, gas particle volume for a bit nilik jebol. Yes, we'll talk about that. Saya nak tanya satu je. Apa maksud nilik jebol? Not significant. Not significant. not significant, not significant, tak obvious, uh, ataupun bahasa yang lagi senang sangat sangat lemak, okay, sangat sangat kecil, sangat sangat tak obvious, sangat sangat tak penting. Kehadiran benda tu jadi macam ada dengan tak ada tu sama ja. Tak disini dia yeah, bawa we can ignore basically, okay? Yang kedua, yang ketiga lagi okay, selain daripada volume ni dia dia apa, apa lagi? Apa lagi yang nilai jawab? Intermolecular forces of attraction. Intermolecular forces between the gas particles attraction akan jadi nilai jawab juga. Kita akan tengok kenapa dia jadi nilai jawab. Okay, saya explain sebab saya tak nak kamu hafal gila-gila macam tu. Bila kamu faham, benda tu akan keluar sendiri. Okay, satu lagi. Collision between gas and force. Collision between? Collision tu Collision jenis apa? Dua perkataan yang saya nak oh. Collision tu collision jenis apa? Lastic. T dengan E Perfectly elastic Perfectly elastic Anybody can tell me what is perfectly elastic? apa yang kamu faham pasal no kira -kira? energy loss no energy loss lagi pilihan dia langgar dia ikut atau dia langgar dia, dia lantun balik dia lantun balik hmm. dia lantun balik okay that is perfectly elastic okay that is roughly what we are going to have about kinetic molecular theory the five of this dan saya dah cuba bagi ayat yang paling paling simple dalam ayat-ayat ni saya nak tekankan satu benda je. Kadang-kadang kamu perasan Miss Wong akan guna perkataan particles. Alright. Miss Wong kadang-kadang akan guna perkataan atom atau molekul. So bila masa nak guna particle, bila masa nak guna atom atau molekul. Kalau explanation kamu adalah secara general, kita tak tahu gas apa yang kita tengah cerita. Dan kita guna particles. Kalau kita tahu gas apa yang kita cerita, contoh, oksigen gas chlorine gas, nitrogen gas, carbon dioxide gas. Pacik-pacik ni kita boleh panggil, panggil gas molecule. Okay. Bila masa dia boleh jadi gas atom? Kalau gas kamu adalah grup uh, kumpulan 18, Group 18, which is your argon, neon, krypton, all that. Semua tu akan jadi gas atom. Sebiji je kan? Grup uh, kumpulan 18. Okay. Okay. So, nak selamat kalau kamu tak tahu benda yang kamu tengah cerita tu adalah gas apa, we use particles. Okay? That is the different. Sebab tu nota saya kalau pasal general semua adalah gas particles. Sama juga dalam soalan kalau kamu tak tahu apa yang kamu tengah bincang, make sure dia adalah gas particles. Okay? So, semua yang kamu cerita tadi adalah based on gas particles. Kita bukan cerita gas secara menyeluruh kita cerita pasal dalam gas tersebut kita akan penuh dengan particles. Kita cerita pasal particles ini. Okay, nampak beza? Gas adalah secara menyeluruh. I have gas all over me. But what I'll be talking about that is every little gas particles. Atas tangan saya ada juta-juta gas, gas. Penuh dengan gas ni. Tapi yang kita nak cerita adalah sebiji itu. Okay, that's the difference see that so gas and gas particle different thing so first one i think that is quite easy semua orang tahu yang ni Then dia akan nampak sangat jelas when you are comparing with your gas your liquid and your solid later on liquid dengan solid pun kita akan belajar dalam chapter ni tak banyak solid saya solid dengan liquid saya akan explain benda yang saya nak explain je dia sama macam boiling point hari tu semua benda adalah teori saya explain macam mana pun hang akan dengar benda yang sama So saya nak tekankan benda yang saya rasa dia akan keluar. Benda yang saya rasa budak selalu buat salah je. Okay. Still akan ada quiz and video. Macam biasa. And this one I think is quite obvious. Your gas particle are moving continuously in a random motion. Dua-dua kena ada. Tak boleh hanya cakap uh, bergerak tak berhenti. Dia kena bergerak tak berhenti secara rawak. Gas yes, dia tak ada landasan. Ataupun dia tak ada jalan yang fixed. Ikut akulah hari, hari ni mood aku nak bergerak ke kiri, kanan, atas, bawah. Aku geraklah kiri, kanan, atas, bawah. Mood esok nak bergerak kanan, kiri, atas, bawah. Ikut. Okay? So, dia tak ada apa-apa jalan yang tetap. Alright? And remember this. This is one of the most important. Because this will lead to the rest. Okay? Bila kamu kata gas particle consists of tiny particles that have negligible volume. Saya nak tekankan satu. The negligible volume over here adalah the negligible volume of the gas particles. Alright, lagi tepat, lagi jelas. Each of the gas particle. Volume gas bukan tak dah. Okay, bila kita kata negligible tadi, you say is not significant. Saya tak boleh kata volume gas not significant because we know that over here adalah volume of your container. Betul? Dan pernah dengar kot ayat ni. Just memenuhi ruang. Setuju? Okay. So, kalau kamu tanya saya, Miss Wong, what would be the volume of the gas? The volume of the gas will be equals to the volume of your container. Setuju? Okay. Sebab gas akan memenuhi botol saya. Botol kosong saya. Ada? Mana botol saya? Saya dah buang ke? Oh, ada-ada. Walaupun dah penyek-penyek sikit. Dah penyek itu dah dok tekan empat kelas dok tekan empat kali memang bye-bye lah. Alright. So, kalau kita tengok gas kat sini, saya takkan kata gas botol ni kosong. Botol ni bukan kosong 100%. Botol ni kosong sebab dia tak ada air je. Botol ni sebenarnya penuh dengan gas. So, walaupun kita boleh tekan, tapi akan ada satu moment yang kita tak boleh nak tekan dah. Kalau saya tekan lagi botol tu pecah. Betul. Kena buat macam tu. Kenapa bila saya tekan lagi botol tu pecah? Sebab dalam tu ada udara. Dan udara tu akan memenuhi ruang botol tersebut. Betul? Nampak? So, volume of the gas wujud. Tapi apa yang kita kata tak signifikan? Apa yang kita kata kita boleh ignore? Apa yang kita kata tak ada tu? Alright? Yang tak ada tu adalah when I pause it. Okay, when I pause it, kamu akan nampak setiap satu ni. Cuba tengok satu biji ni. Satu biji emisor merah kan? Berbanding dengan size container ni. Container besar gila tak? Tapi gas partikel kamu duduk sebijik macam tu. Alright? Kehadiran dia. Penting atau tak penting? Ataupun kehadiran dia obvious atau tak obvious? Tak obvious. Betul? Contoh, KMPP. KMPP biasa boleh muat 3,000 student. Okay? KMPP biasa standard kita ambil 3,000 lebih student termasuk account and so on. Tapi hari ni KMPP yang ada student dalam tu mungkin 300 je. So, KMPP yang besar tu sekarang 300 budak dalam tu. Ismah, jumpa tak orang ramai? Tak jumpa. Dan, dan kehadiran kamu dalam KMPP, semalam saya balik college, kamu duduk dalam KMPP KMP tu macam ada dengan tak ada tu macam tak ada beza. Sebab tak obvious. Betul? Betul. Sama juga siapa yang selalu tengok bola ataupun apa. Padang bola besar gila. Stadium bola. Bukan padang. Stadium bola besar gila. Cuba kalau sekarang COVID dan tak ada siapa boleh masuk tengok bola, kamu pergi kat stadium tu duduk seorang. Okay, jangan duduk seorang so, lah. Boleh kan? Kita bawa 10 orang. Stadium yang besar tu, alright, saya bawa kamu semua. 11 orang dan saya bagi tahu semua orang duduk kat corner yang berbeza, semua orang pergi duduk kat sudut yang berbeza secara rawak. Sebelas orang kita, termasuk saya lah kan, kalau nak pergi kena bawa saya lah kan. Sebelas orang kita duduk kat stadium yang besar, duduk kat tempat yang berbeza, kehadiran kita dalam stadium tu, obvious tak? Tak obvious, betul? Kita kecil maksud. sangat dalam tu. Stadium tu besar sangat. Right? Okay. Tapi, oh sorry, yang tu adalah maksud kita, the negligible volume of the gas particles yang tak obvious adalah bila kita tengok setiap satu biji ni soang-soang. Okay, boleh. Alright, make sense? Alright, why versa? Apa jadi kalau Miss Wong kata, saya ada satu container yang sama tapi semua gas duduk rapat. Ini tak logik lah. Tapi apa kalau kita kumpul-kumpul-kumpulkan gas tu, alright, saya duduk semua rapat. Sekarang, Kehadiran tu Obvious tak? Dia akan jadi obvious betul Sama macam kita Tadi sebelas orang duduk kat tempat yang rawak Kita jadi tak obvious Tapi kalau dalam satu stadium Sebelas orang ni kita duduk kat satu barisan yang sama Alright? God akan datang halau lah Betul Right? That is what happen Okay So bila kita kata the negligible volume Saya nak tekankan sikit kat sini The negligible volume bukan volume of gas The negligible volume adalah volume of setiap satu biji gas particle Yang kecil Alright, itu yang kamu kena jelaskan Alright Same thing to the next one Bila kita kata the intermolecular forces adalah negligible Tengok ayat saya betul-betul The intermolecular forces between the gas particle Sama, when I pause it Antara gas dengan gas Dia akan ada daya tarikan dia akan ada daya tarikan antara gas dengan gas ni akan ada daya tarikan tapi ingat tak teori pertama gas move in a random motion continuously betul pernah tak terfikir kenapa mak kamu masak tak dapur kamu kat bilik boleh bau nasi lemak sekarang sebab gas tu akan bergerak random dia akan langgar semua dinding kat ruang tamu kamu lepas tu masuk kat bilik bau tu right dan kenapa gas boleh bergerak macam tu sebab daya tarikan antara gas partikel sangat lemah. Sangat lemah sehingga macam tak dia. Ni lep jawab. Kalau saya kata, kalau kita kata daya tarikan kuat. Gas partikel, gas partikel. Saya tertarik dengan kuat. Kalau saya tertarik dengan kuat, boleh tak daripada dapur, gas partikel ni kata saya nak bergerak supaya anak saya bau nasi lemak yang saya masak. Dia takkan boleh bergerak. Sebab pakcik ni akan tarik dia balik kalau daya tarikan dia kuat. Tapi kalau daya tarikan antara dia orang lemah. Pakcik ni nak bergerak. Ah, geraklah ha. Ha nak gerak ke kiri, aku nak gerak ke kanan. Bye-bye. Kenapa dia boleh bergerak macam tu? Sebab daya tarikan antara dia orang tak kuat. Ha nak bergerak, ha gerak ah, aku tak nak tarik ha. Ha nak, ber... ha, nak blah blah. Aku tak nak buat apa. Kenapa? Kenapa dia boleh tak nak buat apa? Kenapa kawan dia boleh tak nak buat apa? Tak, tak ada kekuatan. Saya tak mampu nak tarik dia. Okay? Daya tarikan sangat lemah. Sebab tu mak kamu masak kat dapur, kamu duduk tingkat dua pun boleh bau. Sebab gas akan travel. Nampak? Okay? Pernah tak mak kamu masak kat dapur, lepas tu kamu tak bau pun, kamu kena turun sampai kat kitchen bau bau. Yang tu rumah hang hebat. Ah, kitchen rumah hang sangat hebat ataupun exhaust fan kitchen kamu sangat hebat. Okay? So, boleh recommend kat saya brand apa mak kamu guna. <laughs> Alright? Boleh? Okay? So that is what happened. Sesa dua tu je lah yang akan kamu confuse. Sebab budak selalu akan fikir gas tu secara menyeluruh. Tapi bila kinetic molecular theory, kita bukan cerita gas secara menyeluruh. Kita cerita dalam gas tu setiap satu biji tu. Alright? Fikir macam tu. Alright? Dan it, it will be easier. Next, yang ni. Pernah duduk ke highway? Alright? Dan saya bukan doakan apa-apa yang nak berlaku kat kamu. Cuma saya nak bagi contoh je. Kalau kat highway, yang ni saya suka guna walaupun it doesn't sound good, it sound a bit negative because we are going to talk about accident. Alright? Accident maut. Biasanya adalah accident tengah malam, subuh pagi bila highway tak banyak kereta. Betul. Sebab dia boleh bergerak laju. Dan bila dia boleh bergerak laju, like our gas particles, dia tengah bergerak laju. Kenapa dia boleh bergerak laju? Weak intermolecular forces tadi. Betul? Tak ada daya tarikan. So saya ikut aku lah aku nak bergerak ke mana aku nak bergerak laju-laju lah saya. Betul tak ada siapa tarik saya. So weak intermolecular forces akan menyebabkan saya boleh bergerak laju, like your gas particles. Saya boleh bergerak rawak, ikut aku lah aku nak pergi mana sebab tak ada siapa tarik saya. Betul? Dan disebabkan dia boleh bergerak laju dan bergerak lawak, uh, rawak, okay, very random motion. Bila dia berlanggar, dia akan lantun balik. Sebab saya tengah bergerak laju uh i'm not expecting this ever happen to you and i don't even hope that you ever see this tapi kalau kereta laju yang accident dia akan langgar divider dan kereta tu takkan duduk kat divider kereta tu akan duduk tak tahu kat mana betul sebab kereta yang kalau tengah bergerak laju dia akan langgar dan dia akan lantun balik betul high kinetic energy setiap particles ni Setiap biji yang tengah bergerak laju ni dia akan pegang kinetic energy yang tinggi. So bila dia langgar dia akan lantun. Dan bila dia langgar dan lantun that is what we call perfectly elastic. Okay? And like Danny said, bila dia adalah perfectly elastic there will be no loss of kinetic energy. Tak percaya tengok kat gambar besar ni. Bila particles tu berlanggar dan dia akan lantun balik dan dia still bergerak laju. Bayangkan kalau dia langgar, lepas tu dia hilang tenaga, dia kena berhenti kat situ Betul? Tak ada tenaga nak gerak lah. Tapi gas particle dia takkan berhenti kat situ. Dia langgar dengan apa pun, dia akan continue bergerak. Sebab apa? Sebab setiap pelanggaran adalah perfectly elastic. Dia langgar, dia lantun. Dan partikel yang berlanggar tadi takkan hilang apa-apa tenaga. Dia still akan bergerak laju. Okay? Sebab tu bau kat mak, mak kamu masak kat dapur, bau kamu akan sampai kat satu rumah. Alright? Uh, dengan syarat tak ada exhaust fans eh. Kalau ada exhaust fans tu tak kira ya sayang. Jangan jangan cakap sains tu salah. We have technology to overcome the sains. Okay? Alright? Dia takkan ada keadaan yang di mana mak kamu masak kat dapur. Alright? Kamu duduk kat bilik tak bau tapi bila hang kena berjalan sampai kat ruang tamu bau hang bau. Tak macam cik. Dia takkan jadi. Betul dia akan bau. Cuma bau tu kuat dengan tak kuat je. Ya? Right? Sebab dia takkan Dia akan langgar dengan semua benda Kat rumah kamu, semua gas kat rumah kamu Dan dia still akan boleh sampai Okay? Make sense? So ingat, perfectly elastic Syarat dia adalah, dia kena Langgar, dia kena lantun Dan dia tak boleh hilang tenaga The kinetic energy will remain That high, supaya gas particle Kita still boleh bergerak Laju, make sense? Alright. Huzaid. Isma, Haikal dengan Huzaid ni memang duduk kat college ke apa ni? Ya, yeah, Miss. Kami duduk kat college. Ya, Miss. miss. Ya, yeah, Miss. Alright. Betul ke line tau, Betul, Miss. Guna data. Sebab dia right, sikit buka. Hi, no, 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 no. No. Ni orang dalam usaha kot nak upgrade apa-apa. Madam, siapa? Miss buka kamera pun saya tak nampak ni. Oh, ya ke? And I look very good today. I look good every day though. Ah, saya ada video Miss. Very, uh, very ada, nice. Ada. Apa kalau buat tu laju je aku nak buka mic. Tapi kalau aku tanya ni kenapa jadi macam tu tak ada siapa buka mic nak jawab. aku ah, panggil teruk tu te. Hmm, gosip je lah kalau macam tu kita. Dia kalau tanya tadi, oh lah teruk lah tak boleh jawab. Hmm, tapi bila saya, betul tak? Ya? Tahu. Oh, Tiga-tiga sama je. Okay, yang ni senang. Last ni tak ada apa. Okay. tenaga uh, temperature tinggi, kinetic energy tinggi. Cuma saya nak introduce the word kinetic energy. Student selalu akan cakap temperature tinggi. Alright. Lepas tu kamu akan selalu kata move faster. Tapi saya nak tambah satu benda. Sebelum move faster, apa yang patut duduk kat tengah-tengah dia orang adalah kinetic energy. Jangan lompat. Apa yang menyebabkan dia move faster is because the kinetic energy. And soalan senang je, Haikan saya ada uh, condition A, saya ada condition B. Condition mana yang temperature dia lebih tinggi? B. B. The temperature over here is a lot, a lot higher. Because move faster due to the high kinetic energy. Jangan hanya bergerak laju. Kinetic energy kena mention. Faham? Okay. So yang ni tak ada apa? Konsep yang senang, semua orang duduk atas kerusi dengan tenteram sekarang. Cuba kalau saya letak api kat bawah kerusi kamu. You are the particles and you will then move very fast. Betul? Okay? Make sense? Agree? Okay? Settled. Agree. So, so, that is the five kinetic molecular theory that you need to know. Uh, soalan favorite, dia suka tanya satu teori yang sangat-sangat Uh, kita akan repeat guna kat banyak tempat, kat banyak explanation. So, saya explain supaya kamu tak payah hafal gila-gila lah. And again before we finish, all this again is based on the gas particles. Alright? Kita tengok secara kecil, bukan secara menyeluruh. Ingat yang tu. Okay? Then your life will be easier. Okay? So, tak ada isu kot kat sini. Alright. Hari ni kelas kita, kita akan bergerak sehingga idea gas law. Dan saya akan buat untuk chapter ni, saya akan buat lain sedikit. Saya akan ajar teori dulu untuk uh, macam formula-formula dia and then kita tengok soalan. Sebab saya rasa masalah paling besar dalam uh, topik 5, 5.1 ni, eh, bukan masalah formula. Formula senang je, P1, V1, P2, V2, betul? PV equals to NRT, V1 over T1 equals to V2 over T2. Formula tak pernah jadi isu. Yang jadi isu adalah keluar soalan formula mana aku nak guna. Right? So, we were we were talk about all the formula and then we look at the question, then we decide that question using which formula. Okay? So, formula tak jadi isu. Yang jadi isu aku nak guna yang mana. Tu je. Tu yang jadi problem. Ingat ya, dalam exam kita takkan susun. Dalam tutorial kamu, saya susun dengan elok dah. Oh, soalan satu voice law. Dalam exam, dalam mimpi pun tak jadi Okay, tambah-tambah Kalau objektif lagi tak jadi So, we will go through one by one But before I go through, I want to ask you what do you know Isma, boys law Can you give me the relationship In boys law Online Isma Minggu depan saya akan masuk office. Kalau boleh kita mengajar face to face shop. Saya harap boleh lah. Tak tahu. Uzai ni. Ya, yeah, Miss. Ah, boys lock. What do you know? Uh, the relationship of ah. Volume. A fixed amount of gas at a constant temperature. Uh, gas volume is inversely proportional to gas pressure. Pressure inversely proportional to volume. Constant apa? Lah, yeah. Uh, constant number of mole dengan temperature. Okay, and then formula dia? Uh, P1 V1 equals to P2 V2. Okay, alright. Charles Law. Uh, Farah? Relationship dulu? Uh, volume is directly proportional to temperature. Constant. Constant uh, pressure and number of mole. Okay, and uh, formula, Farah? V1 uh, over T1 equals to V2 over T2 V2 over T2, so that's enough, alright, very easy Our shop. Harisha? Uh, volume gas directly proportional to the number of moles Tambah. Constant dia P dengan T. P pressure and temperature. Okay. Formula. Lepas tu formula V1 per N1 sama dengan V2 per N2. Okay. Senang. Uh, Aina, combine gas law formula je. Mic problem, Danish. P1 V1, V1 over T1 equal to P2 V2 over T2. Setuju kas? Alright. Haikal, idea gas law? Uh, PV equal to NRT. PV equal to NRT. Yang lain setuju? Okay. Soalan saya. Combine gas law adalah combine siapa dengan siapa? Anyone open question? Boys' law and child's law. Tatkini kita combine boys' law and child's law. Okay, Anis, ideal gas law kita combine. Avogadro's law. Uhum. Dengan Voice law Yang lain Setuju Tak setuju Anis Tengok eh Our goddard's law Ada volume Ada end Ada volume Ada end Setuju Boys' law and his gutter are the pressure at the v, are the pressure at the v. So, just law. Betul. Alright. Again. Uh, dalam video saya saya tunjuk secara very quickly formula tu datang macam mana. Okay. Uh, again in your syllabus tak payah derive. Kalau kalau kamu rasa kamu jenis mampu untuk hafal formula tersebut, sila. Saya jenis saya jenis susah nak hafal. Alright. Satu sebab saya tak pandai kot nak hafal. Kalau saya pandai hafal saya jadi doktor dah kot. Tak payah aku mengajar. Patut jadi doktor boleh hai tu. Alright. At least patient tu hang bagi takut sikit dia. Hang tak dengar cakap aku hang mati. Tapi budak tak leh. Hang tak dapat kimia A. Eh, hang tak mati weh. You probably earn even more than I do. Alright. Patut jadi cik. Patut jadi doktor lain kali. Okay fair be ah. Uh, ya yeah, jangan jadi cikgu yang kawan-kawan. <laughs> Bayangkan hang kena ajar Huzaini. Tak ada sayang. You, you are good. You are very good student boy. Boleh ah. Uh, uh, tak perlu tak perlu hafal macam mana nak derive. Saya suka hafal yang ni je. Yang ni kamu wajib kena tahu. Alright. Dan bila saya highlight sehingga constant, kamu kena tahu sehingga apa yang kena kekal constant. Sebab when you hafal this one, kalau soalan tanya define, kamu boleh jawab. Soalan tanya calculation, kamu pun boleh jawab. Sebab tu saya ajar cara ni. Nampak? Alright, sebab tu saya ajar cara ni. So, kamu akan tahu sebenarnya kamu akan dapat apa dalam formula. Okay. And of course, hafal. Kalau boleh hafal, hafallah. Kalau kalau rasa tak susah, hafal je lah. Tak ada isu. Okay. Cuma bila nak hafal definition, tak payah hafal ayat tu. Eh. Hafal ni je. Dan yang kamu kena hafal adalah empat huruf je. Pressure P, volume V, temperature T, number of mole N. Dan soalan minta define. Han tulis je lah. Han tukar je lah pressure directly atau inversely dengan siapa. What remain constant? That's it. Tak perlu hafal ayat dalam nota saya. Faham? That's why saya nak conclude atau summarize the variable in gases law that you learn. I don't know whether you realize or not after so long. Dalam gases law yang kita belajar sampai idea gas law, kita sebenarnya belajar empat benda je. Pressure, temperature, volume, number of more. Tu je kita belajar. Betul? Alright? So, kamu kena hafal sebenarnya empat ni je. Tak payah hafal susah-susah. Alright? Tak payah hafal ayat apa panjang tu bazir masa. Uh, wow, kenapa saya suruh hafal? Sebab antaranya adalah soalan suka tanya define lah. Okay? Even objektif pun dia boleh tanya define. So, kena kena tahulah. And then, next thing. Bila variable adalah pressure, temperature, volume and number of mole. Kita dah masuk uh, formula tadi. Saya yakin kamu dah start buat calculation. I don't know whether you realize or not. Kita banyak bermain dengan unit. Right? Harisha, is that profile picture you? You look different. <laughs> okay, come back. Alright, unit. The entire formula. Semua formula yang ada tadi. Satu je, unit. Dan ada dua benda so, yang saya model-model. Model. Alright. Dan ada satu benda yang unit dia tak boleh berubah. Which one? Dalam empat benda ni ada satu orang unit dia tak ada pilihan. Siapa dia? Perasan tak? Aina kata n number of more Yes. Satu lagi. Oh saya kata satu. Ada dua-dua. Dua benda. Dalam entire subtopic 5.1, unit dia tak boleh ubah langsung. Tak perasan? Temperature. Temperature. Danish temperature. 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 temperature mesti dalam? Kelvin. Kelvin. Alright, I don't know whether you realise or not, but the from the beginning, the moment yeah. kamu masuk ke house law, kamu jumpa house law, lepas tu kamu ada combined gas law, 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 lepas tu kamu ada ideal gas law. Temperature mesti duduk dalam Kelvin Do you realize that? So the moment kamu jumpa soalan topik 5 keluar Tak kisah objektif ke subjektif nanti Soalan bagi suhu 99.99% .99 Suhu tu dalam degree Celsius Oh well, you, you need to remember Our job is to make your life hard Always remember that Okay So temperature mesti adalah Kelvin Tolong ingat dan macam mana nak tukar? Kalau saya ada degree Celsius, macam mana nak tukar Kelvin? Anybody? Tambah 273.15. Tambah 273.15. Kalau siapa yang hanya tulis tambah tambah 273 pun saya terima so far. Tapi saya suka guna yang 0.15 lah sebab dalam list of constant dia bagi. Kalau tak ingat, senang je. Exam dia akan bagi kalau kamu tengok list of constant tu, tak bawah list of constant tu ada conversion of unit. Okay. So, yang tu lah. Semua orang patut tahu. Ada isu? Tak ada. Dan kalau tak ada, dalam empat benda ni, semua ni, Boyle's Law, Charles Law, Avogadro's ni, akan ada dua yang constant, akan ada dua yang berubah. Perasan tak? That's it. Alright, kalau saya tahu saya akan main hanya dengan pressure, volume, temperature, number of mole. Boyle's law, pressure, volume. Alright, inversely proportional. Ada empat je kan? Kalau pressure dengan volume dan inversely proportional, temperature, number of mole kena constant. So, why I'm telling you this? To be honest, yang kamu kena hafal tak payah hafal semua pun. Hafal ni je. Nampak? Sebab bila saya ada empat benda, pressure, volume, temperature, number of mole volume dengan temperature inversely uh, directly proportional. So ada dua lagi. Pressure number of mole constant. See dah? Easy. Alright, cara yang paling senang apa. Make sense? Okay. Dan dalam semua semua ni, ada tak uh, yang tak boleh buat, yang tak half um, bukan tak boleh buat. Soalan ni akan tengok sekejap lagi. Ada tak laws yang ada isu tak erti nak guna? Alright? Dan ada tak? Setuju tak apa yang Boy Law cakap? Pressure tinggi, volume kecil. Alright? Yang ni saya rasa tak ada isu apa. Pressure tekanan tinggi, bila hang tekan apa-apa, volume tu jadi kecil lah. Betul? Hang tekan plastik, hang tekan apa, hang tekan dia jadi kecil lah. Yang tu apa, tak ada apa pun. Kan. Itu je Okay? So, kamu dapatlah Boyle's Law kamu adalah volume inversely proportional with pressure ataupun pressure inversely proportional with volume. Sama. Okay? So the formula of Boyle's law yang kita akan guna. Cuma just nak ingatkan satu benda bila formula tu pressure dengan volume dua-dua pressure kena same unit. Tak kisah unit apa kalau dua-dua atm, dua-dua kena atm. Kalau torr dua-dua kena torr. Volume ada fixed unit pilihan kita l dengan ml. L dengan ml tetapi kena sama. Nak guna l boleh. Nak guna ML boleh, tapi unit kena Sama, okay uh, Graph, tengoklah video Saya dah explain dengan jelas dalam video Semua tu adalah based on this guy Betul, sama je Okay, alright Charles Law uh, Pernah Masa sains kot belajar sains, saya rasa bukan form 4 pun Mungkin form 3, form 2, form 1 Landasan kereta api Tak pernah belajar Kenapa landasan kereta api ada gap? Tak pernah belajar? Kesiannya apa kat sains oh, uh, Bagi dia <laughs> kembang kendur Ya yeah. Kenapa landasan kereta api Kalau kalau kamu Pernah tahu benda ni Ataupun pernah lalu kat landasan kereta api kan Ataupun pergi tangkap gambar Instagram tu Alright Your OOTD kat Landasan kereta api Kamu tengok sikit kat bawah tu Antara track dengan track Satu distance Dia akan ada gap kecil Macam Zaini cakap Gap ni adalah Untuk besi ini Kembang bila cuaca panas. Alright? Malaysia ni cuaca 99%, I think cuaca kita agak panas sentiasa. So, bila kita cuaca panas, besi tu akan mengembang. So, kalau besi tu mengembang, dia kena ada space untuk besi tu mengembang. Kalau tak, besi tu bengkok lah. Landasan kereta api tu rosak lah. Okay? So, konsep yang sangat-sangat senang dalam Charles Law, landasan kereta api. When the temperature increase, the volume increase. Apa-apa yang kamu panaskan, dia akan kembang Sebab tu kat Malaysia ramai orang Obes kot, sebab cuaca kita panas Kita bukan gemuk, kita mengembang Saya tipu je sayang Kita gemuk, kita tak jaga makan Sebab tu kita jadi tak sihat Bukan sebab cuaca, okay Saya gurau je tu, misconception saya KKM datang marah saya So, uh, cuaca panas Benda tu kembang, so temperature increase Volume increase, nothing big deal Okay, senang Uh, formula. We know that volume directly proportional with temperature, temperature directly proportional with volume, sama. Therefore, formula ni, dia akan sama kalau kita kira like this. Dia akan sama je. Okay? Tapi kita jarang buat. Tapi dia akan sama je. Alright? Dia akan sama je. Mana-mana yang kamu buat, sama je. Okay? Pilih satu je. Jangan dok buat dua kali uh, calculation. Yang ni kita nak bincang sikit. Nak tanya bukan nak bincang Apa itu suhu uh, yang berbeza? Obviously paksi, unit paksi Paksi tu sama unit je beza So my question is When your temperature equals to negative 273.15 degrees Celsius Ataupun zero kelvin Apa maksud suhu ni? What is the name of this temperature? Anyone? Absolute, absolute zero Absolute zero temperature nama benda ni adalah your absolute zero temperature. Dan apa itu absolute zero temperature? Dia akan cecah absolute zero temperature bila volume jadi kosong. Okay. Kita setuju bahawa bila temperature increase, volume increase. Yang ni tak ada isu. Saya panas, Benda tu jadi kembang-kembang-kembang-kembang-kembang-kembang-kembang-kembang-kembang-kembang kembang lah Macam sayalah kan Asyik mengembang je dalam hidup ni So kamu makin kembang Alright Tapi apa jadi Bila suhu turun Saya ada satu belion Saya akan sejukkan dia Sejuk-sejuk dia akan patut mengecut-mengecut-mengecut-mengecut-mengecut-mengecut-mengecut And so on Dan dia akan satu momen Dia akan mengecut sampai volume dia kosong Alright Daripada ada tadi Jadi macam tak ada Alright? So, saintis-saintis tu -saintis pun fikirlah, kalau naik, dia akan kembang. Tapi bila suhu turun, dia akan kecut. Dan dia akan kecut sampai satu moment, volume saya kosong. So, bila volume saya kosong, suhu itu patutnya adalah berapa? Suhu tu kena sentuh sampai berapa, baru volume kita akan mengecut sampai kosong. Saya bayangkan, daripada ada benda tiba-tiba jadi tak ada. Bukan tiba-tiba weh. -tiba, suhu yang rendah gila. Alright, negative 273.15 is something that we are not achieve above. Kita tak boleh buat, kita tak boleh sediakan suhu ni. So bila kita tak boleh sediakan suhu ni, kita tak boleh buat, secara matematik macam mana Charles Law dapat? Sebab kita buat extrapolate. Kamu akan buat experiment pada suhu-suhu yang kamu boleh buat dalam makmal. Kamu buat semua suhu yang kamu boleh buat berulang kali dalam makmal and then kita buat extrapolate. Alright, kita guna data yang kita ada Kita panjangkan graf kita untuk sampai Sehingga volume saya kosong Volume saya kosong ni, nampak? Volume kosong Volume kosong, suhu berapa? So, sehingga dia sentuh volume kosong Suhu tersebut berapa? So, dia dah buat berulang kali dan dia perasan Suhu yang perlu adalah negative 273.15 Okay? Setuju? Dan sayang, a bit of mathematics Ataupun fizik, kamu orang fizik kamu patut tahu Graf ada dua jenis. Kadang-kadang kita boleh buat graf macam ni. Pernah jumpa? Di mana graf kamu tak bermula dengan kosong. Betul? Tapi untuk Charles Law, graf macam ni tak boleh guna. Graf kamu wajib mula dengan kosong sebab kita nak buat extra polit. Skala kena betul. So kalau dalam exam, alright sebab graf yang lain boleh buat macam ni, tak ada isu. Tapi masuk kat Charles Law, kalau soalan ada tersentuh pasal absolute zero temperature, yang di mana kalau soalan minta kamu plot graf untuk Charles Law, 99% dia akan tanya benda ni. Alright, sebab graf dah ada, hang extrapolate je betul. Dan bila kamu extrapolate, graf kamu yang kamu plot mesti kena mula dengan kosong supaya kamu boleh extrapolate. Okay, so untuk Charles Law, graf mesti kena mula pada kosong. Kena ingat yang tu. Boleh? okay and make sure you know what is actually absolute zero temperature and what is at, hmm. as uh, absolute zero temperature suhu dia berapa kenapa suhu dia macam tu sebab volume dia kosong make sense okay yang ni tak ada apalah pasal charge yang ni je benda baru ah uh, awak ada lah penamaan lagi hang tiup lagi hang tiup balloon tu belun tu makin mengecut ke makin mengembang kembanglah sebab apa makin kembang sebab yang kamu tiup tu adalah gas So, kamu masukkan gas. Number of mole of gas tinggi. So, volume tinggi. Lagi kamu tiup, lagi besar balloon tu. Kalau lagi kamu tiup balloon tu lagi kecil, hang tu bukan manusia weh. Hang bukan tiup, hang sedut. Tu nama dia. Okay? So, lagi kamu tiup balloon tu, balloon jadi lagi besar sebab kamu masukkan gas ke dalam balloon tu. Yang ni tak ada apa lah. Alright, yang ni. Logik untuk saya, semua laws ni adalah logik yang kamu jumpa tiap-tiap hari dalam hidup kamu. Okay? Cuma sekarang benda tu kita tak panggil dia tiup belun. Kita panggil dia our gado Padahal konsep dia macam hang tiup lah. Betul? Alright? Yang tu je. Tak ada apa. So, volume directly proportional with number of mole. Volume tinggi, number of mole tinggi. Yang tu standard lah. Ataupun number of mole tinggi, volume tinggi. Standard. Formula V1 and 1 equals to V2 and 2. Kita akan tengok semua soalan nanti nak guna macam mana semua tu. Okay? And yang ni tak ada apa. Okay. Idea gas law Idea gas law Nak cerita pasal formula je Formula and unit Semua orang tahu P adalah pressure V adalah volume N adalah number of mole T adalah temperature Soalan Miss Wong Apa itu R? Apa itu A? anyone? Gas constant. Gas constant. Thank you, Sarah. Okay. And next, kita nak cerita pasal unit. Okay, million dollar question, unit. Soalan pertama. Dalam ni, unit semua orang kena fix. Volume mesti kena liter number of mole mesti kena mole temperature mesti kena kelvin betul so the problem arise adalah your gas dengan your pressure so kat sini issue dia adalah kalau kamu google alright ada student dah mesej saya tanya kalau kamu google kamu akan perasan R tu ada banyak value ah tu memang ada banyak value tapi dalam syllabus kita kita belajar dua je And what are the two values of R that we learn? Anyone? 0 0.08206. Like, yeah, I All right, but I can't look at mine, but my line, okay, I can. Bila masa nak guna 0.08206? Ah, uh, ya uh, ATM Bila pressure adalah ATM So 8.314 kan? Ah uh, KPA KPE huh? KPA. KPA kilo Pascal. Alright? So over here this is the thing that you need to know. Pressure dengan gas constant R akan interrelated. Ataupun bahasa senang dia R akan ditentukan oleh pressure. Why susah pressure boleh ditentukan oleh R. Dalam pressure kita akan tengok unit pressure ada banyak tapi unit pressure yang boleh masuk dalam ideal gas law in our syllabus hanya adalah atm guna 0.08206 ataupun kilopascal guna 8.314. Dua ini sahaja. Bermakna kalau soalan pressure dia bagi, tak boleh letak sini. Kalau soalan pressure dia bagi tor, dia bagi milimeter mercury, dia bagi pascal, semua ni kena tukar kepada ATM atau kilopascal. Okay. Dia tak boleh masuk dalam idea gas law. Is that clear? Alright, ada isu? Ada masalah? Senang? And if you have done the question and if you have watched the video, I don't know how many million times I tell you one thing. Unit. Unit. Just please unit. Okay? Dan volume kat sini tak ada pilihan ya. Sebab sebelum ni volume ada pilihan. Kat sini volume tak ada pilihan. Volume mesti adalah liter. Is that clear? Okay, volume mesti adalah liter. Okay, yang lain standard. Okay, uh, ada masalah dengan tiga formula ni? Kalau tak ada masalah, saya nak buat, kita akan jumpa formula ni nanti dalam soalan. Okay, kita tengok dalam soalan nanti, boleh? Okay, kita tengok terus dalam soalan. Alright, sebab uh, macam biasa saya tak hafal saya akan jadi right. Okay, so, uh, formula tak ada apa, okay move to your exercise. Saya nak mula dengan soalan yang kamu tak boleh buat. You tell me which question you want me to discuss. Sebab saya tahu soalan dia kejap sangat besar. Yang senang tu memang P1, P1, P2, P2. P1. Nombor tujuh. Nombor tujuh. Isma tadi? Nombor tujuh. Tujuh. Okay. Kita bincang. Kita akan bincang semua soalan yang kamu rasa kamu tak lewat. Okay. So let's start with soalan tujuh Kalau yang dah buat, check Kalau yang tak buat, make sure you pegang pen Buat sama-sama A meteorological balloon is filled with helium gas At atmospheric pressure Okay Calculate the volume of the balloon If it's whole gas From a 25 dm3 gas cylinder at 150 atm Settle dua ayat ni dulu So yang pertama, saya ada balloon Okay dalam belon ni saya nak isi dengan helium gas. Tak isi lagi sayang. Tak isi lagi. Saya nak isi. To be filled. Akan diisi. Okay. Dengan helium gas. At atmospheric pressure. Sayang. Anybody know atmospheric pressure? Bersamaan dengan berapa? Tak pernah tahu? atmospheric 1 atm 180 atmospheric pressure adalah tekanan kita sekarang tekanan muka bumi kita sekarang alright atmospheric pressure boleh berubah kalau kamu naik gunung tindabaru atmospheric pressure dia akan lain sikit sebab kedudukan tinggi daripada laut aras laut okay uh, atmospheric pressure boleh berubah tetapi atmospheric pressure kalau dia tak bagi tahu adalah berapa ataupun dia tak minta kira adalah berapa atmospheric pressure adalah 1 atm Is that clear? Okay, kalau dia tak bagi tahu dan dia tak minta, dia adalah 1 atm. Okay, so settle ayat pertama. Ayat kedua, calculate the volume of the balloon. Question asking for the volume of the balloon over here. If it's hold all the gas from this cylinder. So, saya ada satu tong gas. Satu cylinder, satu tong. Dalam tong ni, saya ada 25 dm cube gas. Alright. Dan dalam tong ni adalah 150 ATM. Dan apa yang soalan kata? Soalan kata semua gas ini akan dimasukkan ke dalam balon. If it's whole all the gas from this cylinder. So saya ada satu. Alah, hang biasa beli balon kat kereta yang kalau hang pergi fanfare. Ada pakcik duk pump balon tu kan? So sekarang saya ada satu tong yang isi gas yang pakcik pegang tu. Ni adalah tong gas kita. So, apa yang saya nak buat? Saya nak transfer semua gas dalam ni ke dalam balloon kita. Itu yang kita nak buat. Setakat ni. Happy? Okay. So, sekarang kita ada constant pressure. Pressure constant. Okay. Bila pressure constant, bagi tahu the balloon will burst if the volume exit 4,000 dm3 Okay Belun ni akan pecah Kalau volume Lebih 4,000 dm3 Kalau lebih Bermakna kalau tak lebih 4,000 tak pecah lagi 4,000.1 Dia pecah Okay sebab dia kata If the volume exceed 4,000 Lebih 4,000 baru pecah Make sense? So saya letak kat situ That is what we call volume maximum. Volume maximum balloon adalah 4,000 10 cm3. Setuju so, setakat ni? Okay. Next. Setuju. If the filling temperature, if the filling temperature is 15 degrees Celsius, what is the maximum temperature of the balloon that can stand at atmospheric pressure? Okay. So, ada dua ni. Calculate the volume of the balloon. Satu. Kedua, dia tanya temperature maximum. Alright. Of the balloon that can stand at atmospheric pressure. Okay. Dah. Apa maksud filling temperature? Ingat tak kita ada satu proses mengisi gas? Betul? Dan kita isi dari mana? Kita isi dari tangki ni. Bermakna bila gas keluar daripada tangki ni masuk ke dalam belun, suhu ni adalah 15 darjah Celsius. Okay, setuju? Feeling gas. Gas, masa kita isi gas tu daripada tangki ke dalam belun, suhu tu adalah 15 darjah Celsius. Okay? Alright, setakat ni faham soalan? Setakat ni faham soalan? Okay. Alright. So, kalau faham soalan. Tengok soalan kamu betul-betul. Apa yang berubah, apa yang sama? Sekarang ni, uh, calculate the volume of the balloon. Okay, kita buat soalan pertama dulu. Calculate the volume of the balloon. Kenapa nak kira volume lagi? Hmm. Okay, ada dua soalan. Kita kira dua kali. Tak apa. Kira dua kali. Kira mana orange dulu. Okay, kira bahagian mana orange. Kita kira volume dulu. Nak kira volume, kita tengok dulu sayang. Formula mana nak guna. Saya ada pressure. Saya ada pressure. Pressure berubah sayang. Betul? Saya daripada tangki tu 150. Masuk ke dalam uh, belun saya duduk di permukaan bumi 1 ATM. Dalam tangki 150 atm, volume saya adalah 25 dan 3 So saya nak volume dalam balon adalah berapa kalau saya transfer semua daripada tangki ke dalam balon? Tujuh. So anybody can tell me what formula do we use for this part, first part of question? V1 per V1 equals to V2 per V2. Ah sekali lagi. V1 V1 per T1 equals to V2 per T2 Kita kita cerita tak pasal suhu lagi? Tak, tak cerita tak? First part yang warna orange uh, Zaini ni yang warna orange First part adalah sehingga sini je Okay, calculate the volume of the balloon sehingga sini je Calculate the volume of the balloon Okay, when the gas transfer all into the balloon So, lagi formula selain daripada tu? Apa yang kelihatan? P1, V1 equals to P2, V2 So, the first part adalah P1, V1 equals to P2, V2 Nampak tak? Okay So, P1 kita letak balloon tu adalah keadaan pertama Saya letak balloon adalah keadaan pertama Saya letak uh, gas adalah keadaan kedua So, masukkan P1, 1 atm V1 adalah yang kita nak cari P2 adalah 150 atm. Make sure unit sama. V2 adalah 25 dm3. Can you calculate me V1? 3750 7, 5, 0 dm3. 3, 7, 5, 0 dm3. Alright. isma. kenapa dm3? Sebab dekat soalan dia bagi 25 dm3. Sebab 25 tu adalah cm cube. Okay, soalan saya terhadap Isma. Kenapa unit dia cm cube? Kat sini kamu kena pandai bermain dengan unit. Kenapa unit dia cm cube? Sebab volume kat sini cm cube and saya pernah cerita volume kena unit yang sama. Tu je lah. Setuju setakat ni? Okay, selesai soalan pertama. Soalan kedua. What would be the temperature maximum of the balloon. Sekarang ni cerita pasal balloon je tau. Tengok eh pada warna hijau kita. The balloon will burst if the volume exceed blah blah blah. If the filling temperature blah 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 semua adalah cerita pasal balloon je. Okay. So semasa saya isi gas ke dalam balloon adalah 15 darjah Celsius. Okay. So soalan tanya suhu dia adalah berapa pada maksimum sebelum belun pecah. Kenapa saya tahu sebelum uh, belun pecah? Maximum temperature. Maximum volume. So, dua ni adalah satu gang. What would be the temperature maximum kalau belun saya nak kembang sampai 4000 liter? Okay? Alright. Tapi belun saya sekarang saiz apa sayang? Belun saya selepas semua masuk, semua gas masuk, yang kita bawa kira, bila semua gas kita masuk, belun saya saiz apa? Belun saya sekarang adalah saiz 3750 7, 5, kosong cube. Remember tak? Okay. Suhu berapa? Suhu 15 darjah Celsius. So, keadaan kedua saya adalah belun saya yang telah berisi dengan gas, Belun pertama yang saya isi dengan gas adalah 3750 tan cm3 pada suhu 15 darjah Celsius. Saya tanya, belun saya, saya nak kembangkan belun saya sehingga 4000 tan cm3 sebelum dia pecah. Suhu dia adalah berapa untuk capai belun tu sebelum pecah. Nampak dah? Okay. So kita guna formula apa pula kat sini? V1 over T1 equals to V2 over T2. Ya. Dan uh, make sure sayang V1 adalah siapa, V2 adalah siapa, T1 adalah siapa, T2 adalah siapa, kamu kena decide. Saya akan letak yang yang ni lah yang ada semua tu sebagai satu, yang kita nak cari tu sebagai dua. Boleh, tak ada masalah. Okay? Cuma sayang, apa yang kena ubah sebelum masukkan dalam tu? Temperature. Temperature. Alright. Uh, jujur lah. Soalan ni kan, chapter ni kan, kamu jumpa je suhu darjah Celsius, antukar siap-siap weh. Alright, suhu 15 darjah Celsius. Temperature equals to 15 degree Celsius. Bersamaan dengan berapa Kelvin? Anybody? Ha, nah, tekan, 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 tekan. Sama aku boleh. 288.15K. Tajuk Aina, 288.15K. Masukkan next show volume kamu orang yang betul, 3750. T1 kamu adalah 288.15 V2 kamu adalah 4,000 T2 adalah yang kita nak cari Okay So Press your calculator Can I know what would be your T2 Dan jangan lupa unit Jawapan akhir Jangan lupa unit Saya nak jawapan dari Aina tak? Aina kata 307.36 Kelvin Setuju Setuju. Okay, say yes, I say yes, dan I say yes, okay? Dan saya tak tahu jawapan kamu apa, tapi saya, saya tak tekan, saya tak tekan kalkulator dan saya rasa jawapan tu betul sebab suhu T2 adalah lebih rendah. Sorry, suhu T2 adalah lebih tinggi daripada T1. Kenapa saya kata suhu T2 mesti kena lebih tinggi daripada T1? Sebab nampak tak volume dia bertambah. Ingat tak apa yang Chow Solo cakap? Volume directly proportional with temperature. Volume bertambah bermakna suhu pun kena bertambah. Uh, kenapa ajar sampai macam ni? In case kamu keluar uh, final kamu adalah objektif, kamu boleh buang siap-siap value yang kamu tahu dia akan salah sebagai jawapan. Dia bila objektif ni, dia dia kalau subjektif, hang baca soalan dan hang jawab je. Bila objektif, hang kena baca soalan, hang kena baca jawapan kan? Especially explanation. Lagi lah hang kena, macam kuis yang saya bagi hari tu. Bila saya bagi ayat semua, hang, hang kena baca semua ayat baru boleh pilih jawapan, betul? So, daripada hang tak satu benda, hang kena tak dua benda. Itulah objektif. Alright, yang hang suka sangat sebab hang boleh tembak. Okay? So, uh, over here, your T2 answer must be higher than your T1 because your volume is higher. So, bila uh, Aina kata yang dia kira adalah 30 lebih. Dan untuk saya logik lah. Sebab asal 288. So bila kamu kira 32 lebih, uh, 30 lebih dan logik lah. Betul? Make sense? Faham? Kalau tak faham soalan, lukis. Keluarkan data. Jangan baca soalan tu 2,000 kali. You are not Harry Potter, you are not going to change anything. Okay? Baca soalan sekali, keluarkan data, lukis. Tengok section soalan tu ada berapa. objective. Uh, by the way, talking about objective. Soalan macam ni boleh keluar dalam objektif. Exactly the same question. Tapi keluar objektif, maka dia jadi satu. Keluar subjektif, maka dia jadi empat. See the different? Keluar, keluar subjektif, yang ni satu makar dah. Tak, tak kira apa sayang. Tulis formula yang betul. Satu makar, satu makar, dua makar dah. Nampak? Tapi kalau dalam objektif kamu mungkin dapat semua benda betul tapi kamu salah tekan kalkulator 4000 tertinggal 10. Ha bye-bye dah jap. Bye-bye. Betul? Setuju? So, kenapa saya nak bagi tahu macam ni sayang? Jangan seronok sangat kalau objektif. You need to work even harder. You need to be even better. Sebab dalam subjektif kamu boleh tak jawab semua, tak habis jawab, tak betul semua tapi still dapat markah. Setuju? Soalan 10 markah. Tak dapat 10, dapat 8 sebab salah tekan kat bawah. Okay, dapat 8 kot per 10. Right? Tapi objektif sama ada betul atau salah. Right? So you need to work way, way harder. Saya sedih. Saya tak tahu kamu sedih ke tak. Alright next question. Soalan tujuh lagi. Lagi ada soalan susah lagi saya tahu. Soalan lain yang nak saya bincang. Semua boleh buat hebat eh? toilet, ah. Amish nak pergi toilet Amish. Ha baik baik Soalan empat oh, belas. Soalan empat belas Soalan 14 as in saya kena kira dari 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Soalan ni lah. Ha, soalan 10 yang kedua. Saya tak tahu kenapa dia jadi macam tu sayang. Saya minta maaf sangat banyak. Alright, soalan 10 yang kedua. Ataupun soalan Aina. Soalan kata, Aina kata soalan 14. Can be? Okay. Soalan senang je ni. Saya kecilkan sikit eh. Kamu ada soalan kan? Okay, nampak ke situ? Bolehkah? Alright, boleh eh. Nah, the space where you say we squeeze everything in there. So, let's see what the question talking about. An experiment is carried out to determine the molar mass. So, Alan nak cari MR of an unknown gas. So, kita nak guna idea gas lah sebab nak cari molar mass. The pressure of the gas is 111052.2 pascal. So, keluarkan dulu. Pressure gas adalah... 111052.2 Pascal. Okay. And the temperature is 15.9 degrees Celsius. Sebab cerita tengah pasal gas. Pressure of gas. So, saya assume temperature of gas. Alright. Label je. Tak ada apa. 15.9. Macam kita cakap tadi. Jumpa degree Celsius. Tukar Kelvin siap-siap. Whatever soalan dia. Tukar Kelvin siap-siap. Can I know the Kelvin? Anyone? Dua lapan sembilan point kosong lima kelvin. Setuju? Alright. Okay. So that is the temperature. Given below is the data obtained in the experiment. Alright. Kita tengok apa data yang dia bagi. Data pertama, mass of empty bulb. So Miss Wong sekarang ada satu empty bulb. Kita lukis sikit eh? Saya ada satu bulb kosong. Dan bau kosong ni 75 gram. Okay. Kedua, saya ada mass of the bau. And then dalam ni saya ada gas. Dan berat dia 76.036 gram. Dan sayang, tak payah move on dulu. Buat satu-satu kat sini dulu. Daripada sini, what can you get? Mass of gas. Mass of gas, sebab yang kita dapat sekarang adalah mass of gas So letak kat bahagian Mass of gas So mass of gas yang Harisha dapat 1.036 gram Saya tolak congak je 1.036 Alright, selesai Selesai, selesai Yang ketiga Mass of the bulk filled with water Saya ada bulk Saya penuh dengan air saya assume penuh 100% eh. Dan sekarang mass of this adalah 582.449 gram. Adalah mass of the bulk tambah dengan air. So kat sini pula, what do we get? Anyone? Mass of water. Kita akan dapat mass of water. So, tengok cara misal label sayang. Tadi mass adalah mass of gas sekarang adalah mass of water labor sebab kita ada dua jisim sekarang ada dua mass tolak 582.449 tolak 75.0 gram so kamu pun dapatlah mass of water berapa ah uh, miss mhm ah uh -huh. uh, saya dengan Zeni nak kita boleh bincang ah jadi pisau balik apa ni? kami nak balik bilik. Ah kami duduk kat bilik semua. Okay. Kenapa tak sama duduk? Dia. Tak, dia pergi balik sebab dia pun buat uh, swap hari ni. Ada ramai pergi tu. Tak tahu balik bilik. Okay, bilik. Alright. Uh, mass of water tolak dengan 75 so kamu dapat mass of water kat sini berapa? Anyone? 507 um, kira sana 0.449 gram setuju selesai habis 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 tak ya guna nak keluarkan semua kan determine the molar mass of the unknown gas so kita letak benda yang kita ada kita nak sebab cerita atas adalah gas so saya letaklah molar mass gas adalah berapa yang ni yang kita nak cari Kumpulkan eh. Tengok data saya sekarang. Data saya ada dua kumpulan. Air dengan gas. Yang kedua, uh, last dia bagi, density of water. Air punya, so letak kat air. Density of water equals to 0.9999 gram per milliliter. Yang kedua last, kenapa saya kata kedua last? Sebab ada satu lagi, suhu. Betul? Suhu pun duduk dengan air, so suhu air. So suhu air 15.9 degree Celsius tambah dengan 273.15 kamu dapat 289.05 Kelvin. Setakat ni. Setuju? Okay. So, benda pertama yang Miss Wan nak bagi nampak kat sini kita ada dua orang. Kita ada gas, yes, kita ada air. And look at the way I write my information. Gas, yes, air. Okay. And yang paling penting, yang yang kamu akan nampak jelas adalah this one. Bila kamu label, kamu kena tulis mas untuk siapa. Okay? Siapa punya? Alright. Kalau selesai, kita padam yang ni dah. Dan kita jawab soalan. Kita nak cari Mola mas. Bila kita nak cari Mola mas sayang, saya nak padam terus semua dengan soalan ni. Boleh? Sebab semua data saya dah keluarkan dah. Alright? Kamu ada soalan kan? So, kalau kamu nak tengok soalan, kamu tengok soalan. Sebab saya nak tunjuk kalau boleh semua dalam satu page. Okay. Kita nak kira molar mass Bila kita nak kira molar mass Data banyak Masalah dalam exam Banyak gila information So aku nak kira apa sekarang ni? Eh? Tak tahu nak start kat mana Betul? Cara dia Tulis formula untuk benda yang kita nak So molar mass PV equals to nRT Yang di mana kita tahu Number of mole adalah mass Over molar mass Setuju? Alright, kita masukkan je lah. PV equals to mass RT over molar mass. Agree? Alright. Pilih formula yang kamu nak guna untuk cari molar mass tersebut. Bila dah pilih, tak tahu nak sambung apa. It's okay. Check pada formula tu apa yang saya dah ada dan apa yang saya tak ada. By the yang saya nak cari adalah molar mass of gas. Bermakna kamu perlu ada pressure of gas. Kamu perlu ada volume of gas, molar mass of gas yang kamu nak, temperature of gas, mass of gas. Semua adalah gas punya. Setuju? Sebab nak cari molar mass untuk gas. So cuba tengok pada pressure of gas dah ada? Unit tak betul, tapi tak apa, value tu ada. Nanti kita tukar unit tu. Alright, dah ada. Temperature of gas ada. Alright. Molar mass yang kita nak cari Okay. Mass of gas ada. Right. Kalau temperature, sorry, kalau pressure dah ada, gas constant pun akan ada. Betul. So, saya guna highlight sikit supaya kamu nak nampak, supaya kamu nampak. Pressure dah ada, mass dah ada, R dah ada, temperature dah ada, molar mass yang kita nak cari. So, sekarang yang tak ada adalah volume. Nampak? Nampak cara tu? So sekarang yang saya kena ada adalah saya nak tahu volume gas saya berapa. Tu masalah dia. So what is our volume gas? Okay. So move on to the volume gas. Nak cari volume gas macam mana? Satu konsep dalam idea gas. Setuju tak kalau misalnya tulis volume gas equals to the volume of bulk. Ataupun dalam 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 idea gas Volume of gas adalah bersamaan dengan volume of container. Setuju? Gas memenuhi ruang. Dan sayang kenapa tulis bulk? Sebab hari ini container kita adalah bulk. Setuju? Okay. Kalau setuju, kita nak move on to next thing. Ingat tak air kamu memenuhi bulk tadi? Penuh dengan air. Setuju? Setuju? So another one, betul tak kalau misalnya tulis volume of water equals to the volume of bulk? So far? Okay, setuju kan? Eh? Kalau macam ni, nampak tak trend dia? Volume bulk equals to volume gas, volume bulk equals to volume water. Can I say volume gas equals to volume water? Setuju? Sayang kalau dalam subjektif This statement Yang sama-sama tak kira apa lagi This statement Satu maka Maka konsep Kena tulis Okay So Kita akan dapat bahawa Volume gas sama dengan volume of water Daripada semua yang kita bergerak So dengan kata lain Nak cari volume gas Kita kena cari volume water Dan macam mana nak cari volume water Senang je Mass water dah ada Density water dah ada If you remember the formula of density Density of water Is equals to the mass of water Over volume of water Setuju? Unit apa? Mass kamu unit apa sayang sekarang? Tengok Gram. unit dulu Gram, volume? ML Kenapa ML Isma? Sebab dekat soleh dia bagi ML sebab density dalam soalan adalah gram per mililiter. The entire soalan dia trick kat sini. Sebab volume yang kamu kira adalah mililiter. Okay. So, pressure dah ada, masukkan je lah. Pressure, uh, sorry, pressure pula. Density dah ada, masukkan je. 0.999. Mass of water kita dah kira daripada bulk 507.449. Therefore, kamu akan dapat volume yang kamu dapat adalah water in milliliter. So, volume of H2O dapat berapa? Sayang, 0.99 bermakna 0.99. Jangan guna satu. Okay, soalan dah bagi 0.999. Gunalah yang tu. Soalan final ni. Value? 507.4998 ml. Setuju? Okey. Kalau setuju, kita bergerak balik kepada formula kita. Nak tulis besar sikit tadi, formula ni kecil sangat. Oops. Alright, bergerak balik kepada formula kita. Formula tak boleh guna lagi sebab unit kamu tak betul lagi. PV equals to mass RT over MR MR adalah perkara rumus jadikan MR sebagai perkara rumus so kamu ada MR equals to mass RT over PV setakat ni unit mana yang kita kena tukar lagi pressure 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 yang dia bagi adalah pascal pressure yang kita boleh guna kat sini ada dua atm atau pas, uh, kilo pascal. So nak senang tukar ATM atau tukar kilo pascal? Kilo pascal. Kita tukar kilo pascal. Dan Isma kata kilo pascal. So Sarah, kalau kita nak guna kilo pascal, what would be your R value? 8.13. Alright. <laughs> tak apa sayang. Uh, sebab soalan bagi Pascal, so nak senang kita akan tukar kepada kilo Pascal. Alright, tak cukup tempat, saya nak padam sedikit untuk yang ni. Uh, kamu tak payah padam lah, saya padam lah. Alright, yang ni yang saya buat explain tadi. So, pressure tersebut akan jadi 11052.2 pascal divide 1000. Bahagi 1000 untuk dapat kilo. So, kamu akan dapat kilo tu adalah berapa weh? 111.052 kilo pascal. Betul? Okay. Dan daripada situ Isma dah bagi tahu dah tadi dengan laju R uh, dia akan jadi 8.314. Okay? Dah selesai dah satu unit. Dan uh, Aina dah bagi tahu. Aina kata satu lagi kena tukar unit. Siapa lagi? Volume. Volume volume akan tukar kepada liter daripada mililiter tukar liter kalau saya, kamu tak tahu lagi nak tukar sayang ambil borang keluar matrik masuk balik tadi kak Saya perlu ajar ke mililiter ke liter saya pergi hampa oh miss tak ajar pun ha buat ayat ni lah apa mean? Alright. Mililiter tukar liter bahagi seribu. Yeay. Selesai. I want more lah please. Make sure substitute value betul Make sure tekan calculator sangat betul I want molar mass Kamu dah ada semua benda yang kamu perlu ada Salah dah. Nampak berapa? Tanya. 44.175.3 gm. Unit? Gram per mol. Gram per mol. Unit gram per mol. Unit jangan lupa, jangan tinggal. Unit gram per mol. Sarah dapat 44 something, saya tak tahu berapa dah dia cakap. ah ha, point something lah adalah. Okay, tujuh tak? Nampak cara dia. So, uh, isu paling besar saya rasa adalah uh, data. Benda pertama, data. Bila soalan bagi data banyak-banyak dan bila dalam soalan tu melibatkan lebih daripada satu benda, lebih daripada satu keadaan atau satu benda, my advice adalah sentiasa bezakan atau kumpulkan dia orang ikut kumpulan mereka. Okey? Kamu besarkan dan kamu kumpul ikut kumpulan mereka dan kamu akan nampak siapa adalah siapa punya. Contoh soalan ni, saya ada gas dengan saya ada water. Saya letak gas sekali, saya letak water sekali. Dan as I always always tell you daripada dulu masa chapter 1 masuk pada concentration, lepas tu masuk pada topic 2 kita kira semua benda kena ada label. Okay? Supaya kamu tahu value tu siapa punya. Alright? Dalam objektif pun sama. Soalan ni kalau keluar subjektif, soalan ni kalau keluar subjektif dalam 1 2 3 4 5 6 7 lebih kurang 7 8 markah. Benda yang sama boleh keluar objektif 1 markah. Alright. Dalam objektif boleh buat laju. Tak nak tulis lengkap boleh. Tapi kamu still kena tahu value tu adalah unit apa. Kamu still kena tahu dia adalah siapa punya. Kamu kena buat laju. Kamu kena buat tepat. Yang tu lagi penting. Okay. And then last but not least, jawapan akhir mesti kena datang dengan unit. Grand Pemo adalah untuk mola. Mass. Simple. Okay. Dan untuk soalan yang bila dia ada banyak sangat information dan saya tak tahu saya nak mula kat mana, mula dengan formula yang kamu nak kira. Take apa yang kamu dah ada dan juga apa yang kamu nak cari. Cuba tengok siapa yang tak complete lagi. So carilah yang tak complete tu. Nampak? Okay, always use this method. Okay? Lagi soalan lain? Dua soalan yang susah, ya, dua soalan yang memang soalan final. Lagi? Soalan, soalan last sekali. Soalan last sekali. Oh, soalan last saya tak ada. Baik. Uh, ya yeah, miss Senang je Topik 1 sikit Topik 1 sikit Remember your mole ratio Okay Kita tengok dulu First thing Aluminium oxide AL2O3 decompose Anybody know decompose? Break Alright Diuraikan To aluminium And oxygen gas at high temperature. First and foremost, write the balance equation for the decomposition reaction. Balance equation Al2O3 A, jangan lupa solid. Okay. Benda ni akan pecah dan hasilkan aluminium solid dan juga oksigen gas. Nampak? Soalan saya balance tak? Ya. Yeah. Letak berapa? Empat AL. Empat AL, okay. Alright. Tiga right. oksigen. Empat AL, tiga oksigen. Oh, sorry. Empat AL, bukan empat AL. Empat AL. Tu je. Dua AL, 2 oksigen. Okay. Ada dua jenis equation yang kamu boleh buat. Mungkin certain orang akan bagi equation ini kat saya. Dalam exam, dua-dua kita terima sebagai jawapan. Tapi mana yang senang? Dua-dua betul. Dua-dua saya terima sebagai jawapan. Tapi untuk calculation, guys, tak payah bergerak ke pecahan lah. Kalau untuk calculation, saya rasa kita hilangkan pecahan tu lagi senang. Okay? Ratio tu dah susah. Ada pecahan dalam ratio tu. Tak payahlah sayang, you're not that good yet. Jahat aku. Tak payah. <laughs> Kalau ada pecahan, kita hilangkan pecahan tu darat dengan pembawa dua. So semua orang darat dua sebab tu dia jadi dua, empat dengan tiga. Okay? Tu cara nak hilangkan pecahan. Alright? And then B. If a sample of 6.04 gram of aluminium oxide decompose completely at a temperature of 72 degrees Celsius, pressure 813 tall. Okay, kita keluarkan data semua. Semua orang guna equation atas ya. Saya malah nak simpan dua so saya guna equation atas. So dua-dua boleh, tak ada masalah. Siapa yang guna bawah pun tak ada masalah. Kira nanti betul je. I have 6.04 gram. Suhu 72 darjah Celsius. Saya ada... Oops, saya ada kat sini suhu temperature. Can I change the temperature first to Kelvin? Yes. Anybody? Good, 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 good. 345.15 345 Kelvin And then I have pressure Pressure over here 813 top Alright, pakcik tu balik balik Tak masuk-masuk balik Pressure 813 top Calculate the volume of oxygen gas release Question asking for volume adalah berapa Okay Eh, sat-sat-sat Volume bukan volume dia Volume-volume oksigen Sorry Volume of oksigen adalah berapa Sorry Okay Dah Keyword Decompose completely Bermakna semua ini akan habis Dan bila semua ni akan habis Bermakna semua akan dijadikan oksigen gas And also aluminium solid Setuju? So, nampak dah mole ratio nya? Nama pun mole ratio. Soalan bagi dalam mass untuk reactant, tapi soalan nak produk. So boleh tak guna mass tu untuk compact? Tak boleh. So Farah, what do we do? What is the first thing that Farah do? Cari mole untuk Al2O3. So sebelum cari mo Farah? Farah? Kira dia punya MR AL2 O3 cari Untuk AL2 O3 So mola mass untuk alumina oxide 2 darat 27 Tambah 3 darat 16 Betulkah? 27 kan? Kalau tak silap saya aluminium Okay And then over that mola mass dapat 102.0 gram per mole. Betul? Kalau saya salah bagi tahu saya pun baru tekan. So kalau saya salah buat apa-apa bagi tahu So over here number of mole. I want number of mole. The other mass, other molar mass. I want to find the number of mole of aluminium oxide, please. Zero point zero five nine two. Thank you, studio. Okay. Next, Husaini, what would be your next step? Husaini. Oh, saya tak main dulu. Dia baru balik ni. Saya okay, tak pasal dah. Dah saya akan cari apa guna nombor kau tu. Ah, um, Mike. Sabrina volume cari volume terus oh tak compare kan compare ratio compare dengan siapa more ratio dengan O2 compare dengan more ratio O2 sayang tengok betul-betul yang kita kira adalah aluminium oxide yang kita nak adalah oksigen so from equation topik satu Tahu kenapa saya tanya siapa cikgu Amali? Saya nak kamu buat revision dalam Amali. Ni kalau saya tanya concentration boleh buat balik nak Lyman series, Balmer series, posten bracket Oh gelak dah, senyum dah. Do you remember we learn those thing? Empirical formula, molecular formula, not to mention assumption in concentration. <laughs> oh, by the way, mole ratio. Here we come for the first one revision. Mole ratio from equation 2 mole of aluminium 203. Aluminium oxide will produce 3 mole of oxygen. Satu maka. Next, kita tak ada 2 mole pun. Kita hanya ada 0.0592 mole of aluminium oxide. Habil aku, habil apa. So, we are looking for the number of mole of your oxygen gas. Okay. I want the number of mole of oxygen gas. Guys, I have taught you how to write this. Look at the way I write my number of mole. Look at the way that we write our number of mole. Kita the dua number of mole. Aluminium oxide and oxygen. Kita memang takkan dan buat uh, revision dengan saya. So, revision kamu akan jatuh dalam kelas amali. Okay. And you don't have time guys. Your final is in about a month. Okay. Kalau so, siapa yang rasa masih banyak masa tu good luck and all the best. Saya nak nombor mu? 0.0888. 0.0888. Okay. So kita dapat nombor mu ni. Tapi soalan bukan nak nombor mu. Soalan nak volume. Nak cari volume macam mana? Yang ni agak senang. Kita akan guna formula apa? Saya nak, saya nak, uh, saya, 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 saya Saya ada number of mole, saya ada temperature, Saya ada pressure, saya nak cari volume Kita guna formula Pisa. Tapi sebelum tu kita tak boleh masukkan semua lagi Sebab semua yang kita ada mungkin tak duduk lagi dalam unit yang betul So, number of mole, dah okay. Number of mole memang betul. Selesai, tak ada isu. Tapi, pressure saya sekarang duduk dalam top. Kita nak tengok conversion of uh, pressure sikit. So, pressure kalau dia bagi selain daripada ATM atau kilo pascal, kalau pascal kita tukar kilo pascal lah yang tu yang senang, betul. Tapi kalau dia bagi millimeter mercury ataupun torr, nak senang tukar ATM. Sebab value dia kecil. Kenapa saya suruh tukar kepada ATM? Sebab pascal tu sampai ratus ribu tak payah ratus ratus besar kalau ATM value dia kecil. So what do we do? One ATM equals to how many tor? Anybody? Theoretically. Seven hundred sixty. One ATM adalah bersamaan dengan seven hundred sixty So right now I have eight hundred thirteen Therefore, find me the ATM. Anyone? 1.0697. Yeah. That is the ATM. Thank you. So 1.0697 ATM. Pressure selesai. Temperature kita dah kira tadi. Temperature dah memang ada 345.15 Kelvin. And you are almost there Almost. Sebab ada satu lagi tak dah. Number of most selesai, temperature selesai, pressure selesai, volume kita nak cari. Apa lagi tak ada? Gas yes, constant. Gas yes, constant. Danish, gas yes, constant? 0.08206. Kenapa? Sebab pressure kita dalam ATM. Perfect. I want volume. Zania Haikal duduk dengan kamu ke Haikal bilik-bilik dah? Aika dia kena swab dia kata sebab ru rumit dia demam. Ah, saya pun baru ada orang mai cek suhu dengan sanitize. Oh dia. Jangan duk lepak-lepak kat kafe dah. Okey okey. Saya baru nak buat jahat minggu depan Ramai dah miss positif ni Ya kau? Tak oh, nanti, nanti nanti, nanti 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 tengah juga uh, Volume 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 Fokus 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 Volume 1.5675 liter Sabrina terus pandang, hang tahu 5. salah calculator okay, no, betul-betul. Uh, by the way, 2, liter adalah yang saya nak. Okay, mesti adalah liter. Uh, Isma? 2.3512 liter. Betul? 1 point something or 2 point something? 2 point something. Yang lain? Danish bagi 1 point something? 2 point something. Okay, saya pun dapat 2.3 lebih. Alright. Uh, 2.3512. Ya. Yeah. Danis tekan kalkulator betul-betul. Eh, Hansalah tekan kat mana tu. Ish aku geram betul kalau objektif macam ni. Oh, Tu lah. Tu lah. Tu lah. Tu lah yang berlaku betul tak Tu lah yang akan berlaku right. So thank you for the demo. 3.5 something. Okay? Cuma saya nak tekankan unit. Dalam objektif lagilah kamu kena tahu unit tu apa sebab kita ada pilihan jawapan dan bila pilihan jawapan bila ada pilihan jawapan, Hang lagi pening sebenarnya. So you need to be very confident with all the units. Okay? And we've been doing a few questions soalan yang paling panjang susah-susah ni. Untuk saya, soalan tu tak susah. Saya tak tahu kamu rasa macam mana. Tapi untuk saya, soalan tu tak susah. Soalan tu panjang. Yes, soalan tu panjang. Tapi formula yang Hang guna, apa lagi selain daripada pressure, volume, temperature, number of mole. Betul? Alright, we are still talking about that four thing and your guess constant R. Kalau ideal gas. Alright? Dan semua kat situ kita ulang-ulang-ulang-ulang satu benda je. Unit. Benda kedua. Keluarkan data, tulis betul-betul siapa punya. Dia akan jadi pening kalau hang tak nak salin balik data, hang duk, hang duk baca soalan, hang duk buat, hang yang tu susah. Kalau kamu keluarkan balik, kamu conteng, then it will be easy. Termasuk soalan objektif. Okay? dia masalah budak kadang-kadang bila dia jumpa soalan objektif dia rasa soalan tu adalah soalan yang ala saya tengok saya kira conteng-conteng kat tepi boleh. Tak ada sayang kalau soalan objektif keluar 30 soalan berapa minit yang tak tahu dia orang kata tu. Saya tak tahu berapa soalan dan berapa minit tapi yang saya tahu dia orang dah kata kalau soalan objektif semua adalah soalan C3 C4. C3 C4 adalah soalan aras tinggi dan sederhana. Bermakna soalan objektif kamu takkan ada aras rendah. Okay. Alright. And thank you Danish for the demo. Salah kat mana sayang? Salah tekan. Okay. Lagi soalan next. One more before we finish. Ada lagi yang susah? Dia sebab saya tahu latihan saya ada nak kat saya soalan saya ada nak kat 20 soalan kot. Dan uh, Soalan tu adalah dia yang senang tu senang gila. P1, P1, P2, P2, P1, P1, betul. Yang tu saya rasa tak perlu lah. Tapi yang susah tu macam soalan exam terus lah. Saya memang ambil soalan exam terus pun. So ada soalan lagi yang nak saya bincang? Yang kamu tak boleh buat? Ni soalan lebih kurang video. Saya bagi lebih kurang macam video. Okay, soalan yang dia naik aras laut semua tu. Siapa yang tengok video tu ada soalan aras laut tu ni lah lebih kurang ya. Alright, lagi ada soalan lain? Saya ada. Kamu tak tanya soalan ni kat saya. So, saya nak tanya jawapan yang ni kat kamu. Jawapan ni kamu dapat apa? Ada yang dah buat? Ada yang dah buat? Aina dapat S8. Aina, Aina boleh tangkap gambar hantar kat saya tak? Okey tak? Please. Ni antara soalan pertama yang student saya yang hmm. lain tu tanya. Kelas lain. Tapi kalau kamu tu, saya duduk lalu lalang kat soalan ni pun tak ada siapa stop saya. So, saya nak tengok apa yang kamu jawab. Okay? Uh, while waiting for Aina, saya rasa soalan, soalan ni senang tak? Nampak senang. Tak ada isu apa. Okay? Cuma dalam soalan ni adalah jawapan yang dia nak tu sebenarnya apa? Soalan minta molecular formula. Molecular formula bukan benda biasa yang kita jumpa dalam topik ni Topik ni kita biasa jumpa apa? Density, Alright, molar mass, yang tu yang lain lah, molarity betul, yang tu yang lain lah uh, And then yang standard adalah pressure, volume, temperature, number of mole Okay, yang tu yang standard So molar mass kalau kamu tengok formula, molar mass tak wujud uh, Sorry, molecular formula tak wujud Apa itu molecular formula? Molecular formula is like Contoh CO2 Ni adalah molecular formula Contoh kalau dia adalah uh, sama je oksigen gas. Ni adalah molekular formula. So molekular formula yang kita nak adalah sulfur. Saya nak tahu sulfur adalah berapa. That is the question. So jawapan akhir dia adalah S berapa? That is jawapan dia. Alright? Molecular formula. So kita tengok jawapan Aina, Aina bagi tahu yang lain dapat ke? Kira tak? Sarah dapat apa, apa S8 Sarah dapat S8 Okay So Aina pun dapat S8 Very good I mean kalau kamu boleh buat Bermakna kamu faham lah Kamu ingat lah molecular formula tu apa Which is good Soalan senang hmm. Tapi soalan exam ni Hari tu bila keluar Ramai budak berhenti pada 8 Dia tak jawab S8 tu Dia kira kamu dapat 8 Dan kamu tinggal 8 sebagai jawapan Yang tu tak dapat markah. Okay, itulah keadaan dia. Dan kita tengok sikit jawapan Aina. Let's see. The density of the blah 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 sulfur given Oh, saya delete yang belakang-belakang. Kita tengok sikit. Eh? The density of sulfur vapor at temperature given So, suhu dia bagi 445 degrees Celsius. Aina buat first thing, tukar Kelvin. Soalan ni, chapter ni, jumpa je temperature degree success dia tanya apa pun tak payah baca tukar favorite. Pressure 755 mm mercury, saya nak tengok conversion. Pressure 755 mm mercury, kita tahu 1 atm adalah 760 mm mercury, tukar kepada atm. Kalau nak tukar pressure, sentiasa pergi kepada atm sebab value dia kecil. Dalam banyak-banyak kilopascal dengan pascal bukan pilihan kita. Value dia ratus ribu ataupun ratus. Tak perlu. Besar sangat. Okay. Go for ATM sebab value dia kecil. So that is the pressure of uh, Aina dah kira. Disebabkan pressure adalah ATM therefore Aina pilih all oh, dia adalah 0.08206. Very good. Next. The density given is gram per liter. Yang ni kita nak tengok. Sama macam saya cakap tadi. Kalau tak nak tahu derive macam mana, kamu hafal je lah formula ni. Tak ada masalah. Hafal je. Kalau nak tahu derive tu adalah macam mana, your density datang daripada PV equals to NRT. Masukkan N sama dengan mass over molar mass. So, kamu dapat PV equals to mass RT over molar mass. Okay. Dan kita tahu formula density bersamaan dengan mass over volume. So, kamu kena susun semula dengan syarat mass per dengan volume duduk sekali. So, matematik dia. Volume bawa ke turun supaya M per volume. molar mass bawa naik. So, dia akan jadi, kita buat satu-satu, dia akan jadi P darab dengan MR sama dengan mass over volume. RT yang darab tadi kita bawa jadi bahagi kat sini. So bahagi RT. Nampak ke? Alright. Saya tunjuk yang ni salah satu sebab unit. Mass dengan volume untuk density dalam ideal gas datang daripada PV equals to NRT di mana volume adalah liter, mass adalah gram. So density, yang kamu kena ingat, density yang duduk dalam ideal gas equation mesti adalah gram per liter. Mesti bermakna tak ada pilihan. Is that clear? Sebab dia datang daripada formula ideal gas. Yes. Sebab tu kamu dapat pressure molar mass RT. Saya tak tahu kamu tapi saya jenis memang susah nak hafal. Alright like I say kalau saya pandai hafal saya jadi doktor dah lah. Alright saya memang teruk. Not not to mention teruk sikit, teruk banyak. So saya suka guna cara macam ni lagi. Dan up to you cara mana kamu nak guna. Hafal pun boleh. So you have the density given. Masukkan density. Pressure kamu dah convert kepada ATM. Disebabkan pressure dah convert ATM R adalah 0.08206. Molar mass adalah yang kita nak cari. Kelvin dah ada tanpa Again, tekan kalkulator juta-juta kali dengan sangat tepat. Kamu akan dapat molar mass 256. So, molar mass S untuk tak tahu berapa biji S adalah jumlah sebanyak ni. Tapi kita tahu atomic mass. 32 ni, uh, I nak dan orang lain pun sama. 32.1 bukan molar mass dah. 32.1 adalah apa yang kita panggil atomic mass. Satu biji sulfur adalah 32.1. Sekarang saya tak tahu saya ada berapa biji tapi jumlah berat saya naik kepada 256. So kamu ambil lah jumlah bahagi dengan berat satu biji. Supaya kamu dapat berapa biji sulfur tersebut. Betul? So S uh, sorry, n dapat 8. Kamu dapat 8 biji. Tapi jawapan akhir This one, one mark Inilah jawapan akhir dia S8 Jawapan akhir bukan 8 ya. Jawapan akhir adalah S8 Is that clear? Okay Soalan No nope. Boleh buat Okay Alright, kalau boleh buat, saya rasa yang soalan lain tak ada dah yang susah-susah gila. Yang lain tu mungkin panjang sikit, data banyak. Uh, conversion unit not to mention, saya rasa semua soalan kena conversion unit. Kecuali soalan yang senang-senang, satu, -senang, dua, tiga tu. Uh, hari jumpa nanti, apa yang kita nak buat sebab nak exam dah. Dan saya tak ada masa untuk revision. So chapter 5, 6 dengan 7, dalam kelas tu kita akan buat revision terus. Maksud saya, kita akan buat latihan banyak, kita akan fokus pada banyak latihan dah. Uh, and then hari Jumaat nanti saya akan bagi saya akan bincang yang kita tak bincang lagi tu, saya akan bagi jawapan akhir buat semua soalan. Alright, kita akan check sama ada betul atau salah. And then saya akan bagi soalan on the spot dan kamu jawab. Dan kita tengok dia guna formula mana, kita tengok unit dia macam mana, kita kita buat soalan yang panjang-panjang tu sikit. Dua soalan, maybe dua tiga soalan and then we we'll see formula mana kita guna. Okay? Boleh? Kita try. Then you know how good you are. Because at the end of the day, formula senang. Nak guna formula mana je jadi problem. Okay? Boleh? So, soalan lain tu saya rasa boleh buat. Cuma buatlah. Kira lah soalan senang tu kira. Ah uh, practice untuk conversion unit and you should be very good to go. Next week, kita akan habiskan Dalton Law. Okay? Ah uh, video Dalton Law hari ni akan naik kot. Uh, kita akan masuk delta the lot dan juga kita akan bincang sedikit pasal liquid dan kita akan masuk phase diagram terus liquid dengan solid siapa yang dah tengok nota tu kamu tahu lah baca je kan so bila saya dah record video dan saya nak ajar balik dalam kelas benda yang sama saya save bagi masa at the end of the day hang kena baca benda tu alright liquid ada benda sikit saya nak ajar solid mungkin tak tengoklah tapi face diagram kita nak bincang. Minggu depan kita nak fokus face diagram. Okay? Boleh? Question? No? No? Alright. So, kita jumpa hari Jumaat. Let me know nak pukul berapa. 9 boleh, 10 boleh, nak kekal pukul 11 boleh. Let me know. Okay? Alright? Okay. Kalau tak ada apa, I think that's it.